Okey. Boleh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat tengah hari kepada cikgu dan juga kawan-kawan yang lain. Jadi, hari ini kumpulan saya akan membentangkan tugasan kami mengenai tajuk daripada bab 5, kekongruenan, pembesaran dan gabungan transformasi. Jadi, ahli-ahli kumpulan saya adalah Adilah Najwa, Insyirah iaitu saya sendiri dan juga Nur Hasya Adilina. Okay. Okey, seterusnya standard prestasi yang ingin dicapai iaitu mengaplikasi pengetahuan dan kemahiran yang sesuai tentang kekongruenan, pembesaran dan gabungan transformasi dalam konteks penyelesaian bukan rutin secara kreatif. Okey, seterusnya kita bergerak kepada tahap penguasaan. Okey, mengaplikasikan pengetahuan dan kemahiran yang sesuai tentang kekongruenan, pembesaran dan gabungan transformasi dalam konteks penyelesaian masalah perkara rutin secara kreatif. Okey, seterusnya kita akan bergerak kepada definisi testilasi. Okey, testilasi adalah pola bagi bentuk berulang yang memenuhi suatu satah tanpa ruang kosong atau pertinggihan. Okey, setakat ini itu sahaja testilasi. Definisi dia. Okey, seterusnya kita akan bergerak kepada reka bentuk testilasi yang akan diteruskan oleh Nur Hasya Adilina. Okey, dah. Hasya. Dengar ke? Okey, cikgu. Okey, dengar. Cikgu dengar suara saya. Dengar siapa ni bercakap ni? Hasya. Hasya. Ni Hasya cikgu. Hasya, Kak Fatih, Kak Suhada. Mak dia rosak. Okey. Okey, seterusnya reka Cuba dia bergaung sebab ada dua device ke? Mungkin kot. Sebab dia salah satu kena off dia punya mic. Hasya, macam tak tahu dia ni. Ya. Oh. reka bentuk testilasi. Suara tu dia jadi double triple. Contoh-contoh, ini contoh-contoh gambar testilasi. Ada yang bentuk warna-warni, ada yang bentuk ombak-ombak ni. Dengan bentuk segitiga. Jenis-jenis testilasi. Yang pertama, testilasi sekata. Testilasi sekata merupakan sepenuhnya daripada poligon sekata kongruen. Semua pertemuan bucu bertemu bucu. Hanya terdapat 3 testilasi sekata yang menggunakan segi 3 sama sisi, segi 4 tepat dan segi 6. Berikut yang menggunakan segi 3 dan segi 6. Ini contohnya, dia hanya menggunakan satu bentuk saja. Hasya. Hasya. Ada buka mic lain ke? Komputer saya tak ada buka mic. Atau dia pakai handset? Saya tak tahu lah cikgu macam mana boleh dengar ni. Mungkin sebab saya buka speaker ke, saya tak tahu. Kalau ada earphone ke apa tak Syuhada? Tak ada. Alah. Kena mute ke tu salah satu tu. Pak, suara cikgu pun masuk dalam sekalian. Macam mana?
Sekejap cikgu. Saya sambung. Share sambung. Okay. Okay. Jadi okay, boleh nampak contoh segitiga sama sisi ni, dia guna satu bentuk je segitiga. Jadi dia nampak dia tak bertindih, tapi ruang tu dia nampak penuh. Dia susun. Ini salah satu contoh dia. Okay, next. Ini pula untuk testilasi yang contoh dia bentuk segi empat. Ada segi empat tepat, ada segi empat sama. Tengok walaupun yang gambar pertama ni dia nampak macam ada kosong kecil tu, tapi tu boleh dikira juga bentuk segi empat yang memenuhi ruang itu. Okay, next. Ini pula contoh testilasi yang mempunyai yang segi 6 lah. Dia ada 6 bucu. Semuanya 6 bucu je, rapat-rapat susun jadi satu corak. Okay, next. Okay, testilasi separuh sekata. Testilasi separuh sekata merupakan testilasi yang dicipta dengan dua atau lebih jenis poligon sekata yang dipasangkan bersama-sama sedemikian rupa supaya poligon yang sama dalam susunan kitaran yang sama mengelilingi setiap bucu. Terdapat 8 testilasi separuh sekata yang merangkumi pelbagai kombinasi segitiga sama sisi sama ada segitiga sama sisi, segi empat sama sisi, segi 6, oktagon dan dodekagon. Kalau nampak ni, yang ni pula dia separuh sekata. Maksudnya dia macam ada satu bentuk, dia gabungan. Dia hampir sama semua bentuknya, cuma dia lebih kepada gabungan beberapa menjadikan satu bentuk dan menjadi buat pergulangan rapat-rapat jadi satu set testilasi. Korang boleh nampak dia macam tadi dia ada satu bentuk diulang, semua tu satu bentuk je. Yang ni dia ada bentuk-bentuk lain. Tapi dia still lagi mendapatkan rupa yang hampir sama. Nampak macam ada corak. Okay, korang tengoklah. Okay, next. Okay, yang ni pula testilasi tidak sekata. Testilasi tidak sekata merupakan testilasi yang tidak ada halangan dalam susunan poligon di sekeliling. Terdapat nombor infiniti di dalam testilasi. Testilasi boleh direka dengan mempersembahkan satu atau lebih operasi asas, translasi, putaran dan pantulan pada poliamen gabungan segitiga sama sisi. Contoh di bawah melibatkan translasi, putaran dan pantulan. Kat sini dia ada macam-macam bentuk. Okay, kalau korang nampak pun walaupun dia bukan poligon yang geometri ke apa, dia still lagi memenuhi ruang tu dan mesti nampak corak dia tu. Okay, faham Okay, next. Terus next. Seterusnya. Okey. Bandingan. Testilasi biasa dan testilasi Hasya adalah dua teknik seni yang berbeza antara satu sama lain walaupun tak serupa. Dalam matematik, fraktal adalah subkumpulan ruang Euclidean yang serupa dengan dimensi fraktal yang melampaui dimensi topologinya. Ia perlu menggunakan atau menemui fraktal sama ada seni, geometri, matematik atau sebaliknya. Testilasi sebaliknya lebih biasa. Testilasi adalah penutup permukaan sata rata dengan satu atau lebih geometri di mana tidak ada jurang. Saya tak tahu nak terang macam ni. Tak. Adilah tolong. Korang boleh tengok contoh video dia kat sini. Okay. Ini kepasang. Sorry kalau sangkut-sangkut. This is a quick demonstration how to create your own tessellation. The area we're going to be concerned with is the top and side of your square. Generally you want to use a 4-inch square.
The design is only going to be on the top of the paper. It can be organic shapes, nice flowing curve shapes, or a combination of geometric shapes. The design should start a little bit before the end of the paper on each side. Then you're going to go to either the left or right side, it doesn't matter. As long as you have a top and a side, you're going to be in good shape. You're going to make another design that does not overlap or touch that previous design. Make sure that your design starts a little bit from the edge and ends a little bit from the edge. And make sure some of it goes down into the center of the paper. If you have a lot of open space in the middle of your design, you're going to have a very boring tessellation. Once you have these drawn, you're going to cut them out carefully. Here's a word of warning. Do not make your design very busy, because it will be very difficult to cut out. So make nice, open, geometric, or organic forms. Okay, this is where your cutting skills come into play. You want to make sure when you cut out these designs that you made, one on the side and one on the top, that you are very careful about cutting them out. You cannot have overcuts, and you cannot have pieces cut out. It will not work if you do it wrong. So you pull those pieces out and you slide them directly across, and you lay them as if they were going to be repeated straight across from where they were cut out. You make sure that the space here equals the space here so that it's exactly in place. Once you're sure that you've lined them up properly, you're going to tape them down. Again, you slide your design straight across, checking to make sure that the space here is the same as the space here. I'm going to slide it a little this direction because it's off. These are off a little bit, and this space here does not equal this space here. You're not going to have a very clean tessellation. Then when you are sure that you have these lined up, you're going to tape it. So what you're seeing is the design made from cutting out the side and top design, sliding it across and taping it on the opposite end of it. Okay, this is where the fun begins. You're going to take your 12 by 18 piece of drawing paper and your newly created tessellation, center it, and I don't care which direction you go with it, and you're going to trace it. Okay, here is the final traced tessellation. For this demonstration, I used a felt marker so you could see the marks, but you're going to do yours in pencil to begin with so you can work out any little skips or boo-boos that you make. Once you have it traced once, you're going to put it in place again, and you're going to slide it where it lines up, and you're going to trace it again. And here we have it traced 2 times. Then you go line it back up again like a puzzle piece, and you're going to trace that. You're going to keep sliding and tracing and sliding and tracing, and some of it's going to run off the paper, so you just trace it as if the paper continues. You're going to fill your whole paper up with this slid puzzle piece design. I'll show you what that looks like in a second. Okay, now from the humble beginnings of this one design, we were able to tessellate or trace and slide the design and trace and slide the design, trace and slide the design, so it fits together like a puzzle piece in a puzzle. Interlocking, repeated design that creates interest and movement. This is where you will begin to look now for patterns and shapes that you can add lines to, color things in, add eyes, add clothing, add words, add shapes, wheels. This is where it becomes
your piece of artwork, original from scratch. Have fun. Okey, seterusnya bergerak kepada projek yang telah ditugaskan kepada kami, iaitu pada muka surat 165. Apa? Tak boleh. Kenapa? Tak, sharing. Langkah pertama, sediakan kertas yang berlainan warna, kemudian potong menjadi 18 segi empat sama. Seterusnya, pilih dua bahagian tepi pada sekeping segi empat sama, lukis dan potong dua corak tersebut. Dan kedua-dua corak tersebut dipotong dan dilekatkan pada dua sisi lagi pada bahagian yang tinggal, seperti yang telah ditunjukkan di dalam video. Ulang langkah tersebut untuk menghasilkan lagi 17 bentuk yang sama. Bentuk-bentuk tersebut perlu disusun dan ditampal pada sebuah cardboard. Rajah pada muka surat 165 buku teks matematika 5 boleh dijadikan panduan untuk menampal bentuk-bentuk tersebut. Bentuk-bentuk tersebut disusun sehingga berjaya menghasilkan satu testilasi sejenis Hasya. Dah habis ke? Belum. Belum cikgu. Okey, sebagai contoh, ini adalah hasil yang telah kami berjaya lakukan. Okey, yang seperti gambar pertama yang telah dilakukan oleh Insyirah, digunakan bentuk kereta. Yang kedua pula Hasya,
Dan yang ketiga tu saya Adilah Najos. Okay. Seterusnya kita bergerak kepada kesimpulan untuk projek yang pertama ni. Okay. Sebagai kesimpulan daripada projek ini, testilasi jenis S-cer ialah satu bentuk pola yang meliputi sesuatu permukaan sepenuhnya dengan tiada ruang antara bentuk dan tanpa sebarang pertindihan digunakan. Okey, kami ditugaskan dua tugasan. Tugasan yang seterusnya akan diterangkan oleh Nur Insyirah. Okay, ini dia punya arahan dia untuk mencipta satu logo untuk persatuan ataupun kelab di sekolah dan mengaplikasikan transformasi ke atas gabungan bentuk-bentuk poligon. Okay, terus. Jadi apa yang kami telah cipta adalah logo untuk kelab alam sekitar. Jadi kat sini kita boleh nampak ada bentuk bulatan, ada bentuk bulan sabit, ada bentuk ni macam hexagon tapi dia macam panjang sikit. Okay. Jadi ini secara 2D dia. Okay, next. Saya akan terangkan makna untuk setiap warna pada poligon tu dan juga moto untuk kelab alam sekitar ni. Jadi maksud warna logo itu yang warna merah jambu tu simbolik kepada persahabatan, keindahan dalaman dan harmoni yang ingin diterapkan di antara ahli kelab. Yang warna hijau pula simbolik kepada alam sekitar dan kesegarannya yang bertepatan dengan tujuan kelab ini ditubuhkan, iaitu untuk memelihara alam sekitar. Jadi warna ungu pula simbolik kepada keamanan, kekayaan dan kreativiti. Simbol kuning simbolik kepada keceriaan dan keseronokan. Dan warna putih pula simbolik kepada kesucian dan kebersihan. Jadi moto yang kita orang guna untuk kelab alam sekitar ni adalah a clean environment guarantees a cheerful life. Kat sini pun dia ada minta gabungan transformasi yang digunakan untuk apa logo tadi tu. Jadi untuk bentuk bulatan tu saya telah menggunakan transformasi pembesaran pada pusat dengan faktor skala 2 dan pada bentuk bulan sabit dan juga hexagon tadi saya menggunakan putaran 72 darjah arah jam pada pusat. Okay, korang boleh nampak dia berulang kat situ. Saya dah kira memang dia 72 darjah dan itu saja daripada kami. Itu tugasan yang terakhir. Okay. Sekian, terima kasih daripada kami. Assalamualaikum.